Ah, mas assim, né? E aí, de Deus. Operation is a go! Grenade! Grenade! Fire in the hole! Grenade! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Good kill! Hello, I'm at key. Dans l'eau. Mission accomplished. Rock and roll. Non, c'est qu'un nerf. Qu'est-ce qu'il y a? Bah, on va se rompir. Mission failed. Operation is a go. Fire in the hole. Bang yang tembus. Double kill. Mission failed. A bomb has been planted. No tenemos no play. No. Mate a Wall. Double kill. A la papi, Yeri. ¡Tapa! Mission failed. Siapa lagi siap? Dah bah. Kau lebih kau. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Bang, semua tembus dia. Mission failed.
Banyaknya ni. Hello. Headshot. Tampak tu. Ada makan nanti? Belum. Sejak boleh makan, telan dia pun. Mission accomplished. Tiba tak ada lah. Tiba cepat. Tambah bos,
sial lah game ni. Tak boleh tembak pun tu. Tak boleh. Padahal aku dah turut aim dia dulu. Mission failed. Siapa dia misi? Malah lagi. Operation is a go. Dia dah lah, noob tu buat orang bangang. Hey, so budak kau diam ni, aku suka budak kau. Siapa? Kami, yang bodoh ke. Yang kakak. Operation is a go. Fire in the hole. Mission accomplished. Nice shot. Mission failed.
Babi, babi. Bodoh. Mission failed. Operation is a go. Mission accomplished. Rock and load. That's not a fish. Mati lah ni. Oh, kau bos. Mati. Pergi. Sekejap lah mati. Sel. Ya lari, tembus aku tertembak kau. Berdarah. Tadi tadi. Dah bigalah pula. Kau. Bangkau. Pasal nak sniper aku dah ada damage aku tak tahu nak ada damage. Aku tak bagus. Tak tembak kau, berdarah. Team defeated.